Tulis kau. Jaya, jaya yuk. Apa yang kau cuman? Pang? Yuk urna balai na? Ish, apa kari deh? Ah, jiklo deh. Sebentar kendong apa hon deh, kena bet. Jaya yuk ibe. Aku mau hati. Oh, pihak ada biang ruk. Kemak ibiang ken, kamu gak kejar berkembang tuh. Kadai ketaruk. Kesniu pala kesurak ne, habarang sudah siang simen ro. Bau beuk sauna teh tak ada ngap pemur. Teh mentang ngelak kum na, ngarak siang nai hospital ne. Banin banra tempat long ra, su ya lam su siang. Ani sekap tang kesur jong piru day, las ngumelung lupa teh. Peti ya balapang palat teh. Anin, tejam nak ma. Ya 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 lam ini pisin. Pakri, baik alap sama juga. Pakai terahau sama juga. Buat peselat. Buat peselat yang kau ini. Penair ya yang awan tu. Buat peselat. Sisa. Peselat. Yang awan tu. Awan. Cek badan ini bapang. Kalau yang bahan tu, kita kuaya sama susu. Kanu kuaya. Kadang kelan meh. Sungguh tuh ngam meh. Hangat. Selat. Biarlah kelan di cincung ah. Mula pokok selat yang ah. Kacik sama kau kan itu. Mee dan telur. Kuat kuat selat, kau dah pernah ngun? Mereka pun kuat cakap iba. Tengok yang ayat itu. Leleran berapa ini? Teh, leleranya. Nalau juga tak kuat semua. Mana matre apa? Anak tu teh. Sok mau. Teh mas lah ya, itu nak jaga dosa sok mau teh. Matre hiru, dalam hayu lu matre hiru, mana yang kalah? Sok mau. Apa kari? Jo, ini rawat atau beri? Kilit teh atau kebelang? Kau, bang bah. Eh, Kong. Tuh, nanti ada semula ada tuh. Dah, mana apa ide si semula? Ini sekundang mentaru. Oh, apa? Long, kita kerja bing, jumpi ke start ada kan apa? Nah, pas ngapar pi, udah. Udah lah, mau cuci lagi siapa kijing bab setiang? Kat si balap. Wah, ngidang biang ini nak kijing bab setiang. Fifa kijing bab ini. Dami ku aban dan bentalang, tapi si ombin mang. Masih susun eh. Dami susun eh, kum tata. Siapa bab ni si liang? Ha, siapa? Bab kenyar lang. Bang. Hai. Yang saya. Aduh, aduh, lalu menang pang aku cat. Ya, saya. Wah. Ya, si kong ya. Ya. Pak Mame. Mame yo. Mame, Mame, Mame. Pak Han. Lapang nak kong, surah nak mengah. Lapang nak kong, nak nak mengah. Nak anak kemat, nak mana dia. Nak anak kemat, merah nak dia. Nak anak kemat. Siu, ngeniak nak himarwe. Mereka tak kacang bikin teh, meh. Mame meh bas bikin teh. Mame meh bikin teh. Mereka lakukan kebahun ru, mereka kuat aku. Ngak sem di sama tu meh ngasih syarab. Syarab kau mana kau yang pada sama kan? Mana meh kelih jong kita? Wah. Meh ru meh. Kemarin sarapik kayak suyak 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 teh. Tak kayak. Mame meh. Hey flight two, senang bantu eh flight one. Two eight sama kah? Mau kau ngah kamu kau nak yang asne? Kaji kemarin brio pare. Jika makor, siapa? Hei, aduh sok mau mata phone. Oh, hei, si kibiru telah biang kan jelek tempat ini. Wah, menghansam gay. Menghansam gaynya ah, tak lihat pala cik. Dekwa, yo, cah. Wan Chow nak soi tu ini soi wan wan. Hei, nasi. Wan Chow, ngaji ngah Wan Chow. Ngah soi wan. Balai liru. Wah, mesam trek. Hei, trek trek. Hei, hei. Jelek kita soi tu hei. Eh, hei. Buat cemai. Wah, non jelek buat jelek cemai hei. Jelek. Ahi niu. Trek kata lagi. Hah, ini. So. Jadi kau harus bawa. Kenapa? Ikan sih nggak mau ikan. Wah, lagi jangan harus bawa. Harus bawa aja. Kau mau ibadat lagi sebelum. Oh, kena mahu hawa tamu atau sini deh. Piro cuci deh. Mau cuci ke? Kau kan Thai pat tu sih. Thai yuk. Kau tu pat bawa yang pat. Ish, atau lagi deh. Ish, kencing boot yang terang terang deh. Kamu deh yuk sama. Syukur deh. Siapa ngayak kan macam. Rok ne, aku anak kadon baik, kadon badannya, tetap baik. Kena tips yang baik, jingi jeli, jingi hebat. Ngapa ngaku akan teh belum kau mampir deh? Kandang dah sakau air ke belum kau mengah? Eh, mendung syuk lah nyana. Tak mungkin. Mana itu mak? Itu apa? Jus jus jual lima. Dah ini siapa? Nampak jus yang kentai deh. Bang I, kau mampir. Slide. Ish, kentai ke? Becik jumpi. Orang anda tu berjik? Ya,
What are they? Em. What? Anshim he. What are they? Anshim he. What? This thing is jam. I can't eat it. Kajengin jarum, kedai kebab hit ya. Bumi tapi, apa orang nak itu yang biru? Macam macam, dah one dah laduk lah ya binya. Kontrak mana ni? Ini cintanya tapi kan, apa? Cao tem, sture. Muan, jam asyur. Kena, si, absen apa? Ada tu budi, ada tu budi, Bos, ngelapor siang benek ya ke kampung Jumpi. Tambah, nanti buat pendis ya lah ke Jumpi Jingin. Ngelalut, berbual-berbual. Nama bah. Kai palat ya upah kari. Beri kumta. Tak kita ambil melak benek. Pek tu uding. Melak ni berkiri atau uding. Boleh ngamlak ya Tuan. Bila melak berkiri atau uding. Boleh memelak. Memelak balik tangan kita ke kam. Boleh memting. Ya ke iga bangi lakular. Om dah hitang berting. Nama. Kuak. Wan pukut nak. Kaki cikgu lah. Memelak ban pukut iga. Kedepak ke kam. Kam perpam. Ngelak kaya meme. Wat jurak. Kubar senyum inga. Ngekuak tangan ke kubar ke bapak. Ngap ku awan bersiwi me. Kilino. Lek ek kam ke bang apa? Anak ku nokin bos. Nama kadai karajung ka de. Bamin pro ke jeping. Kadai kum kene gajah kam. Wat kerna ek kene ke kam. Lek ek ek ku bang aku. Enam, ba meme. Men selong bro. Slide. Gas pak le. Ngaleri di lupa me. Memnon kam siuban ku slide. Lek tang ya kakam kabang aku. Tenang kami sim jong akan hun. Pek. Ngelo kula rame. Ato. Memut ngan sekolah ka eme. Ya kan eh. Kire no. Tang ba kan mau. Ngam kuak ben fil. Ya kan kakam. Ki. Slot. Ladang adu ya ka. Kalong. Kumpa meledu ya kecik ini kacau me. Bat kumna ketiap bangga ngelayap. Ah, dojem lawan dia. Mai, love you. Nom kwa ban mi thali na gane ga jaka banga yang menta jubab yang atang sikenten lek pan khan ame kalak nga empat jusak an ban syung kha ku mame banang khna kislai re manga ite bi me sumar bha he kalak ke jung me namar ba kadang khna yanga lada pi brat ang nong nor nga im kam sim jung Kamla abang ni benyu. Andre, dia uplay kini balari lah sumarianga. Kari, kelahai menta. Kawat dia lah ukupa. Ngaburamai pik tau. Namar bapila penhe pensanya ka.